Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas permintaan ramai, maka malam ini kita sekali lagi ke udara untuk membincangkan isu-isu semasa, termasuk isu ekonomi pra-belanjawan 2021. Jadi sesiapa yang ada sebarang persoalan, pertanyaan, bolehlah ditulis dalam ruangan komen live FB ini. Dan bersama-sama saya malam ni ada beberapa sahabat-sahabat yang hadir, yang akan bertanyakan soalan-soalan kepada saya. Dan dalam masa yang sama, mereka juga akan membaca soalan-soalan tuan-tuan yang berada di rumah. Okey, silakan. Dato' tadi yang 10 jam yang lepas, Malaysia Kini ada menyebut silent, bahawa silent. Pemimpin Perikatan Nasional berkumpul untuk mesyuarat di Hilton. Ya. Dan saya dipahamkan melalui satu Facebook posting Dato' Zahari Mat Yassin, seorang blogger, yang mengatakan bahawa Dato' Sri Zahid Hamidi, Presiden UMNO, sudah keluar daripada mesyuarat itu kerana tidak setuju. Dikatakan bahawa Tan Sri Muhyiddin telah offer 3 juta ringgit bajet kepada setiap ahli-ahli parlimen pembangkang. Jika sekiranya perkara itu betul-betul wujud, apakah pandangan Datuk dari segi implikasi politik negara selepas saja bajet ini dilulus atau tidak? Itu soalan pertama saya, Datuk. Okey, pertama sekali, sebaik saja saya membaca kenyataan yang mengatakan bahawa berlakunya sogokan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri kepada wakil rakyat yang akan mengundi belanjawan 2021, yang mengatakan bahawa peruntukan sebanyak 3 juta ringgit akan disalurkan kepada setiap ahli parlimen termasuk ahli parlimen pembangkang sekiranya belanjawan ini diluluskan. Saya telah menghantar satu mesej kepada Datuk Seri Ahmad Maslan, Setiausaha Agung UMNO, untuk bertanyakan sama ada benar perkara ini ataupun tidak. Jadi sehingga hari ini, sehingga saat ini, saya masih belum dapat sebarang konfirmasi. Tetapi sekiranya, sekiranya ini saya jawabnya, sekiranya benda ini benar-benar berlaku, saya anggap ini adalah satu benda yang tidak sepatutnya berlaku. Dan ini juga membuktikan bahawa sekali lagi Tan Sri Muhyiddin menggunakan kaedah menyogok ahli-ahli parlimen bagi memastikan belanjawan diluluskan, dan dalam masa yang sama bagi memastikan undi tidak percaya ke atas diri beliau tidak berjaya. Sebelum ni kita tahu bahawa ahli-ahli parlimen daripada UMNO telah ditawarkan dengan jawatan-jawatan seperti contohnya Datuk Seri Nazri Aziz telah ditawarkan jawatan pengerusi PNB. Dan kemudian kita dimaklumkan pula oleh Yang Berhormat Mulia Tengku Razali Hamzah, beliau juga telah ditawarkan dengan jawatan pengerusi Petronas. Tapi alhamdulillah kedua-dua mereka telah menolak tawaran ini. Ini menunjukkan bahawa ahli-ahli parlimen daripada Barisan Nasional masih penuh integriti dia dan tidak mudah berkompromi dengan apa yang cuba dilakukan oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin. Dan kalau benarlah perkara ini berlaku, saya rasa ke bawah Duli Tuanku harus membuat satu keputusan yang tegas, kerana rata-rata yang yang telah melafazkan ikrar untuk menyokong belanjawan 2021, kebanyakan daripada mereka melakukan perkara tersebut lebih kepada untuk menghormati kenyataan yang dikeluarkan oleh pihak istana. Sama ada kenyataan itu datang daripada ke bawah Duli Tuanku ataupun tidak, saya tidak pasti. Tapi saya curiga dengan kenyataan ini kerana saya yakin bahawa Tuanku seorang yang bijaksana, beliau tidak akan sesekali mencampuri urusan politik negara. Dan sewajarnya, sewajarnya sekiranya sogokan ini sekali lagi berlaku, maka ke bawah Duli Tuanku
patut memberikan nasihat kepada Yang Berhormat Perdana Menteri, kerana saya merasakan perkara ini kalau berterusan dilakukan oleh Perdana Menteri tanpa henti demi untuk menyelamatkan tengkuknya, maka akhirnya yang akan punah ialah rakyat dan juga negara. Hari ini rata-rata rakyat bising walaupun hari ini kita tengok dalam posting Tan Sri Muhyiddin, beliau menghantar bekalan pergi ke Sabah dan Sarawak, Labuan. Tetapi dalam posting yang beliau buat, beliau dikecam hebat akibat daripada kegagalan beliau untuk memberikan kebenaran kepada rakyat yang mencarum dengan KWSP untuk mengeluarkan RM10,000 daripada akaun pertama mereka. Ini bukan rakyat minta duit kerajaan. Ini kena faham. Ini rakyat minta duit mereka supaya mereka boleh gunakan dikala mereka benar-benar tenat, benar-benar susah. Betul. Seperti mana yang diperkatakan oleh Tan Sri Muhyiddin ataupun oleh pihak KWSP, bahawa simpanan KWSP itu ialah untuk masa depan, untuk memastikan apabila seseorang itu pencen, beliau mempunyai modal yang cukup untuk memulakan kehidupan baru, ataupun setidak-tidaknya boleh menggunakan simpanan hari tua itu untuk diguna pakai sedikit demi sedikit sementara sebelum dipanggil Allah Ta'ala lah. Jadi hari ini saya nak tegaskan keadaan kita rakyat dekat bawah ni, keadaan dah dalam keadaan yang sangat-sangat menyedihkan, sangat-sangat menyedihkan. Rata-rata sudah mula tak makan pun ada. Saya hari-hari kita mendapat, sebab kami selalu menghantar bantuan kepada mereka-mereka yang memerlukan. Tetapi kita dapat terlalu banyak, terlalu banyak contohnya permohonan untuk mendapatkan bantuan daripada negeri Sabah. Sepatutnya Tan Sri Muhyiddin sebagai orang yang telah menyebabkan berlakunya pilihan raya kecil, pilihan raya negeri Sabah lebih awal daripada sepatutnya, apabila beliau telah mengarahkan dua orang kanan dia, Hamzah Zainuddin dan juga Nadim, setiausaha politik beliau, untuk mengatur supaya Musa Aman diangkat menjadi Ketua Menteri Sabah dengan membeli beberapa orang wakil rakyat daripada warisan. Ini telah membawa kepada tindak balas Syafiq Abdal yang telah akhirnya membawa kepada pembubaran parlimen. Sepatutnya dalam keadaan coronavirus yang meningkat dan hari ini menyebabkan rakyat di Sabah menjadi dalam keadaan teruk, sangat teruk, terutamanya tempat-tempat yang dikenakan sekatan dengan sangat dahsyat, tak boleh keluar, bergantung harap pada bantuan dan sebagainya. Tak semua bantuan dapat sampai dengan baik dan tempat-tempat yang tidak mendapat bantuan daripada JKM ataupun daripada pihak berkuasa, mereka ni lebih parah kerana tidak ada sebarang bentuk bantuan yang disalurkan kepada mereka. Itu sebabnya ada cadangan daripada Datuk Seri Najib supaya untuk Sabah, kenapa tidak kita berikan bantuan one off sebanyak RM1,000. Sepatutnya Tan Sri Muhyiddin dapat setidak-tidaknya mengutamakan perkara ini kepada rakyat negeri Sabah terlebih dahulu, kerana mereka lah yang paling terkesan, yang berpunca daripada ketamakan kuasa orang politik ni. Dan yang keduanya, kita lihat, kita tahu bahawa akibat daripada kegagalan kerajaan di bawah pimpinan Tun Dr. Mahathir yang lepas, menyebabkan kedudukan kewangan negara berada dalam keadaan yang tidak selesa, yang menyebabkan di kala COVID ini kerajaan Muhyiddin terpaksa menaruh harapan kepada dana daripada KWSP yang kemungkinan besar terpaksa digunapakai oleh pihak kerajaan dalam membiayai
projek-projek yang bakal dilakukan oleh kerajaan di dalam masa terdekat, dan itu menyebabkan kemungkinan besar, kemungkinan besar dana sebanyak RM10,000 yang dicadangkan oleh Dato' Sri Najib untuk dibenarkan pencarum keluarkan daripada akaun pertama tidak dapat ditunaikan, tidak dapat diluluskan. Namun dalam keadaan yang begitu parah hari ini, sepatutnya kita belum lagi parah kerana kita masih lagi kita memberikan moratorium daripada April sehingga 30 September. Oktober orang baru mula membayar bil-bil pinjaman kereta, pinjaman perumahan, pinjaman peribadi dan sebagainya. Namun walaupun bulan pertama ini kita lihat kesengsaraan, keperitan yang dihadapi oleh mereka-mereka ni, bukan hanya perit kerana terpaksa mula membayar pinjaman kereta, rumah, pinjaman peribadi, tetapi sekali lagi terpaksa berkurung di rumah, terpaksa mengikut SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan bagi mengekang kononnya wabak COVID-19. Jadi sekiranya saya nak memberikan cadangan, sekiranya RM10,000 yang nak dipohon oleh rakyat ini, pencarum KWSP ini, tidak boleh diberikan secara one off, apalah salahnya kalau kerajaan mengambil keputusan untuk diberikan secara bulanan sepanjang tempoh permulaan COVID ini untuk gelombang kedua. Mungkin boleh diberikan pinjaman ini RM2,000 setiap bulan. Maknanya setiap bulan pencarum-pencarum ini boleh mengeluarkan daripada akaun mereka sebanyak RM2,000 hanya untuk bertahan dalam tempoh 4-5 bulan yang akan datang. Kalau ini pun tak mampu dilakukan oleh kerajaan Muhyiddin, saya tak tahulah apa yang bakal berlaku kepada rakyat Malaysia. Dan kalau ini berterusan, saya rasa tak payah tunggulah hari tua. Mungkin kita akan berhadapan dalam satu keadaan di mana rakyat Malaysia mungkin ada yang mati kerana kebuluran akibat daripada kegagalan ibu bapa dan juga pekerja-pekerja untuk meneruskan kehidupan mereka apabila mereka tidak boleh keluar cari makan, tak boleh bekerja dengan arahan-arahan yang mengarut, contohnya macam hanya 10% kaki tangan pengurusan yang dibenarkan untuk bekerja. So benda-benda macam ni sangat menekan, sangat menekan. Jadi saya harap dalam belanjawan yang sudah pun mula mendapat reaksi balas daripada pembangkang, saya tengok Menteri Kewangan, baguslah, ini satu benda yang saya puji. Mereka pergi berjumpa dengan pembangkang, mereka pergi berjumpa dengan parti-parti komponen di dalam kerajaan untuk mendapatkan feedback, tetapi jangan hanya mendapatkan feedback tetapi tidak mendengar apa yang telah diutarakan, khususnya UMNO hari ini. Mereka telah memberikan lebih kurang 6 cadangan utama untuk dipertimbangkan oleh pihak kerajaan. Maka pertimbangkan sebaik-baiknya, bukan hanya masuk telinga kiri keluar telinga kanan pun tak guna juga. Itu je. Tadi dalam 40 minit tadi ada keluar satu kenyataan oleh Tun Dr. Mahathir, Presiden Parti Beruang. Sorry, bukan Beruang. Presiden Parti Pejuang. Dia mengatakan dia tak dijemput bincang belanjawan 2021, kata Dr. Mahathir. Jadi apa tujuan ni yang tak dijemput dia, Datuk? Kalau Datuk tahu, ataukah ini sengaja disengajakan? Saya rasa Tun Mahathir yang keluarkan kenyataan ni, Datuk. Nah, berbalik kepada soalan saya ni pula. Tadi pembangkang ada mengeluarkan kenyataan
BKR melalui Datuk Sri Saifuddin Nasution. Dia mengatakan bahawa mereka nak menyelesaikan masalah air lah. Demand itu, demand ini. Lepas tu Menteri Kewangan tu ada juga mengeluarkan kenyataan bahawa ini hal bajet saja. Bajet kesihatan tu. Belum sampai kepada masalah gawat politik tu. Tak disebut tu. Begitu juga Datuk Mat Sabu Presiden Parti apa ni Datuk Mat Sabu, dia pun ada mengeluarkan kenyataan tu. Jadi dia komen dia tak ni, rasanya Datuk ada panas dah di parlimen Datuk besok hari dan seterusnya sehingga ke bajet yang cuba didapatkan simpati oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Saya rasa besok mungkin tak panas lah. Kita akan mulakan dengan titah tuanku dan biasanya akan disambung dengan perbahasan berhubung titah tuanku dan kemudian akan diteruskan dengan pembentangan belanjawan pada lebih kurang 6 hari bulan November 6 hari bulan November dan kalau nak panas pun 6 hari bulan November dan ke atas apabila belanjawan tu mula-mula akan dibahaskan oleh Ketua Pembangkang Anwar Ibrahim akan membahaskannya dan kemudian akan dibahaskan oleh ahli parlimen daripada kerajaan dan kemudian dibahaskan oleh ahli parlimen daripada pembangkang sehinggalah akhirnya mungkin akan diundi untuk kelulusan belanjawan tersebut. Okey tu. Jadi sekarang ni masalah ada orang tanya ni satu ya. Okey. Usul percaya tak percaya ni dibincang dulu kan selepas bajet Datuk. Datuk selalu dia bergantung kata Muhyiddin takut untuk usul percaya tak percaya ni didahulukan. Dia bergantung kepada speaker parlimen. Dia bergantung kepada speaker parlimen. Kalau speaker parlimen tu tidak mahu membenarkan usul undi tidak percaya tu dibentangkan maka tidak akan berlaku pembentangan tu sama sekali. Okey tu. Tapi tadi kita tanya yang soalan pertama tadi. Adakah jika sekiranya Datuk Zahid Hamidi keluar daripada mesyuarat tu dia tidak puas hati? Okey. Apakah tindakan selanjutnya UMNO berkenaan dengan 3 juta yang diberi kepada itu pertama sekali kita kena tahulah sama ada benda tu betul ke tak betul berlaku kan. Kalau misalnya benda tu berlaku maka laporan polis boleh dibuat, laporan SPRM juga boleh dibuat ke atas Tan Sri Muhyiddin. Tetapi pertama sekali kena sahkan, saya dah hantar mesej pada Tok Mat Maslan masih belum ada respon. Jadi kita tunggu je lah. Tok, kawan saya datang daripada jauh ni. Ada apa soalan tuan kepada Datuk Rahman? Ya, saya ada satu soalan. Okey. Soalan yang pertama sekali, adakah yang Datuk ramalkan tu benda-benda yang semacam ni dia akan menjadi kenyataan? Terutamanya macam Datuk sebut tadi, kayu panas tidak akan berlaku kerana dimulai dengan titah tunggu. Tapi kalau sebaliknya berlaku macam mana itu? Adakah saya rasa ini saya punya insting lah. Saya punya insting. Saya rasa kali ini ahli-ahli parlimen kemungkinan besar akan menganggap bahawa apa yang telah dikeluarkan oleh Datuk Pengelola Bijaya itu datangnya daripada tuanku dan saya merasakan bahawa kemungkinan besar mereka ni akan akur dan mereka tidak akan membuat sebarang reaksi-reaksi yang menunjukkan mereka tidak mengikut apa yang dinasihatkan oleh tuanku. Jadi kalau pun mahu berlaku sebarang bantahan ataupun mahu berlaku sebarang protes, mungkin selepas belanjawan itu diluluskan. Selepas belanjawan itu diluluskan, kita tidak tahu. Macam-macam boleh jadi.
Kalau misalnya ketika itu UMNO mengambil keputusan untuk keluar daripada Kerajaan Perikatan Nasional, itu terpulang. Tetapi saya tak nampak dia akan berlaku sebelum pembentangan Belanjawan. Jadi untuk mendapatkan sokongan Belanjawan itu, mesti majoriti understood-nya lah dari segi kebiasaannya lah. Tapi kalau ini cerita, kalau andaian itu berlaku yang dikatakan rasuah tadi, yang 3 juta tadi, itu macam mana pandangan Datuk? Kalau benda tu berlaku, kalau benda tu benar-benar berlaku, maka sewajarnya lah laporan SPRM dibuat dan sewajarnya tindakan diambil. Tak boleh dibiarkan benda ni berterusan. Datuk, makna dia Datuk, kalau Tan Sri Muhyiddin mengamalkan sistem apa perkara 3 juta tu, adakah sama apa yang Tun Mahathir cakap, Datuk Najib mengamalkan cash is king? Betul ke Datuk tu? Dari segi anggapan saya lah. Makna dia, dia cash ke duit kerajaan ada, ambil duit, bagi. Macam merasuahkan hal yang dipalingkan. Tak boleh, dia tak boleh macam tu. Tak boleh? So yang Tun Mahathir duk cakap tu, apa dia kata, duk hina Datuk Najib? Kata Datuk Najib ni cash is king. Kalau nak kira cash is king ni, kebanyakannya yang dilakukan oleh Mahathir ya. Oh Mahathir. Ha. Ni sekarang ni kalau nak kira cash is king, yang Tuk paling kaya kat Malaysia ni, antara anak-anak Melayu yang kaya kat Malaysia ni, anak-anak Mahathir. Ya. Datuk nak tanya ni, ada peguam Melayu seorang ni. Ya. Dia terlajak, cerdik lah tu, budak peguam muda ni. Dia saman agung, saman istana, saman kerajaan Malaysia tu. Jadi banyak komen-komen lah yang sinis lah. Mengapa pula peguam Melayu? Syah Iskandar. Syed Iskandar. Syed Iskandar. Dia ni, dia ada kata, dia ni banyak disandarkan kepada PKR lah. Ada yang sandar kepada pembangkang lah. Ada motor. Yang saya tahu dia ni ialah peguam kepada Khairuddin. Khairuddin ni, kalau dulu memang dengan Tun Dr. Mahathir, tapi hari ini dia dengan Azmin Ali. Maknanya dia dengan Tan Sri Muhyiddin. Oh, maknanya dia tu, ini makna dia dan kalau kita tengok dalam dalam ucapan Tan Sri Muhyiddin pun masih lagi merasakan bahawa jalan keluar terbaik bagi mengelakkan pilihan raya ialah dengan mengadakan darurat. Masih lagi mengulangi keperluan darurat, dan kita tengok kenyataan daripada rais yatim pun, beliau mencadangkan supaya Tan Sri Muhyiddin sekali lagi memohon supaya apa dipanggil, supaya menghadap kembali tuanku untuk apa dipanggil, memohon darurat. Ya. Jadi ada lagi tuan? Ya, saya nak tanya juga berhubung dengan berkaitan dengan andaian kita tadi. Yang dikatakan ada berlaku, akan berlaku ni atau sudah berlaku ni rasuah. Ini kalau sudah berlaku, maka Belanjawan ini akan diluluskan. Ini seolah-olah nasi sudah menjadi bubur. Jadi macam mana kita nak cari jalan, cari proaktif ni supaya benda ini tidak berlaku? Kerana ini, amalan ini amat merosakkan negara. Macam mana Datuk punya pandangan? Dia Belanjawan boleh diluluskan, tetapi selepas Belanjawan, kerajaan mana yang akan melaksanakan Belanjawan itu, melaksanakan melakukan pemerintahan itu, tidak semestinya orang yang sama. Itu kena faham tu. Jadi kalau kita tengok senario hari ini, nasihat baginda tuanku ataupun pegawai yang telah menulis surat ni mengatakan bahawa dia meminta supaya disokong Belanjawan ini. Tetapi tidak ada sebarang kenyataan yang mengatakan harus mengekalkan Tan Sri Muhyiddin sebagai Perdana Menteri. Jadi benda ni boleh berlaku selepas pembentangan Belanjawan. Maknanya untuk Belanjawan mungkin ahli-ahli parlimen menghormati apa yang telah pun dikeluarkan oleh pihak pegawai istana, tetapi selepas saja Belanjawan itu diluluskan, itu terpulang kepada ahli-ahli parlimen sama ada mereka mahu terus
mengekalkan Tan Sri Muhyiddin ataupun tidak, itu hak mereka. Ya. Jelas. Datuk, ada satu soalan lagi Datuk. Oh, sahabat Datuk ni dia memberi cadangan supaya Perikatan Nasional tetap ada strategi walaupun tanpa UMNO. Dan dia cadangkan supaya UMNO tarik diri Datuk sekarang daripada kerajaan Perikatan Nasional. Apa pandangan Datuk daripada ni? Orang yang tulis ni bagi tu ni lah Datuk. Dia minta saya tanya juga dengan yang berbagai. Ya, saya secara peribadi daripada awal lagi pendirian saya konsisten. UMNO tidak sepatutnya bekerjasama baik dengan Mahathir maupun dengan Bonika Mahathir. Kan? Kalau misalnya UMNO terus bekerjasama, maka ini akhirnya akan membawa padah dalam pilihan raya umum yang ke-15. Kerana setiap kesilapan yang dilakukan oleh kerajaan hari ini, UMNO perlu bertanggungjawab sama. Kan? Jadi dalam keadaan UMNO diberikan peranan yang kecil, tidak dilibatkan dalam contohnya dalam perkara-perkara yang melibatkan polisi ekonomi, yang melibatkan perkara-perkara yang melibatkan kementerian-kementerian penting seperti pendidikan, seperti pembangunan luar bandar. So benda ni akhirnya akan menyebabkan pengundi akhirnya akan menghukum Kerajaan Perikatan Nasional dan dia akan menghukum sama UMNO. Jadi jalan yang paling selamat kalau itu hari dia orang ni dengar cakap kan, mungkin kita kita punya pengaruh tidak merosot. Kalau kita tengok pengaruh BN semenjak menyertai Kerajaan Perikatan Nasional ni memang jauh merosot berbanding dengan sebelum ni. Sangat merosot. Okey Tok. Kawan ni sahabat Datuk ni, Facebook friend Datuk ni dia tanya, agak-agak sampai bila kerajaan pimpinan Tan Sri Muhyiddin ni boleh bertahan Datuk? Ada apa tuan? Kenapa tuan? Ya? Main-main sekali. Rakyat Malaysia pun nak tengok juga, ada pihak polis hari ni datang. Saya tak tahulah apa benda yang dia nak kan. Main-main jemput saya datang. Mainlah. Boleh tak agak-agak sampai bila? Ada waran tangkap ke? Nah, hari ni malam ni saya didatangi oleh beberapa orang anggota polis. Saya tak tahu apa benda yang mereka mahukan. Jadi saya rasa malam ni cukuplah Kalau tidak dia orang tunggu lama sangat, dia orang dah tunggu lama dah. Okey tuan, silakan. Thank you.